Sarah, itu hadiah siapa? Hadiah siapa? Amin? Taklah. Hadiah Abang Haziq lah. Abang Haziq lah. Lagi hadiah kakak. Hadiah Abang Hakim. Hadiah Abang Hakim. Tidur Abang Hakim. Mana hadiah Sarah? Mana hadiah Sarah? Hadiah? Hadiah Sarah? Tak ada. Mana baby doll Sarah? Ada. Mana baby doll? Ambil. Kasih tolong. Baby doll Sarah. Baby doll siapa? Apa tu? Sarah pegang apa tu? Apa tu? Baby. Baby doll. Baby doll duduk. Sarah sayang tak baby doll? Sayang tak? Sayang. Comelnya. Cium dia. Dah. Bye-bye baby doll. Bye-bye.